Okay, so ni cara Mami masak bihun goreng, mi goreng and ketan goreng. Sama je. Tumis dulu. Allah. Cili api ni sikit dengan bawang putih. Lepas tu kita letak cili kering. Ha, gitu. Lepas tu kita pakai sos tiram dan kicap. So, bila dah garing, kita letak sos tiram. Okay. Dan kicap. Yes. Dan kita letak ni sikit, okay? Okay. Okay, sini ada sauce. Tong, daging dan udang. Kemudian kita akan letak campur mi dan kuih-kuih. Ini request by Didi. Hey, itu dia. Nampak? Ah, basah. Basah. Allah. Nice. Apa? Nenek. Satu satu padang mami yang ada di pusing. Tak cepat, you nak suruh mami balik. Thank you.